Okey, Assalamualaikum murid-murid. Bertemu kita kembali di channel Cikgu Nun. Kali ini Cikgu akan mengajar Kemahiran 4 iaitu KVKV. Kemahiran Pemulihan 4. Sukukata KVKV. Okey, apa itu KV? Okey, untuk pengetahuan ibu bapa dan murid-murid, KV ini adalah gabungan huruf konsonan dan huruf vokal. Singkatan konsonan K, vokal V. Digabungkan KV. Okey. Okey, untuk PDPR di rumah, ibu bapa boleh membimbing anak-anak untuk mengikuti apa yang cikgu bacakan. Okey ya. BA bar. BA bar. BE ber. BE ber. BE be. BE be. I ada dua bunyi ya. BI B. BI B. BO bo. BO bo. BU bu. BU bu. CA cha. CA cha. CE che. CE che. CE che. CE che. CI chi. CI chi. CO cho. CO cho. CU chu. CU chu. DA da. DA da. DE de. DE de. DE de. DE de. DID. DID. DO do. DO do. DU do. DU do. F A. F A fa. F A fa. F E fur. F E fur. F E fair. F E fair. F I free. F I free. F O for. F O for. F U fu. F U fu. G A. G A ga. G A ga. G E g. G E g. G E ge. G E ge. G I
Gi. Gi. Go. Go. Gu. Gu. H A. Ha. H A. Ha. H E. Her. H E. Her. H E. He. H E. He. H I. He. H I. He. H O. Ho. H O. Ho. H U. Who. H U. Who. J A. Ja. J A. Ja. J E. Je. J E. Je. Okay, J E ada dua bunyi. J E. J. J E. J. J I. G. J I. G. Nah, contohnya jiran. J O. Jo. J O. Jo. J U. Ju. J U. Ju. Kita beralih kepada K pula. K A. K A. Ka. K I. Ke. K I. Ke. K I. Ke. K I. Ke. K I. Ki. K I. Ki. K O. Ko. K O. Ko. K U. Ku. K U. Ku. Contoh perkataan K U. Ku. Kuda. Kuku. L. L A. La. L A. La. L E. Le. L E. Le. L E. Le. L E. Le. L I. Li. L I. Li. L O. Lo. L O. Lo. L U. Lu. L U. Lu. Kita beralih pada huruf M. Ini huruf M ya. Kita lukis dia. Kalau nak anak-anak ingat, kita kena lukis di udara. M A. M A. Ma. M A. Ma. M E. Me. M E. Me. M E. Me. M E. Me. M I. Me. M I. Me. M O. Mo.
M-O, mo. M-U, mu. M-U, mu. N-A, N-A, na. N-A, na. N-E, N-E ada dua bunyi. N-I, ne. N-I, ne. N-I, ne. N-I, ne. N-I, ni. N-I, ni. N-O, no. N-O, no. N-U, nu. N-U, nu. P. A. P-A, pa. P-A, pa. P-E ada dua bunyi. P-I, pe. P-I, pe. P-I, pe. P-I, pe. P-I, P. P-I, P. P-O, po. P-O, po. P-U, pu. P-U, pu. Q-A, car. Q-A, car. Q-E, cool. Q-E, cool. Q-E-K. Q-E-K. Q-I, key. Q-I, key. Q-O, call. Q-O, call. Q-U, cool. Q-U, cool. R-A, R-A, ra. R kecil. Okey, tarik. Okey, pusing sikit. Tarik, pusing sikit. R-A, ra. Apa dia murid-murid? R-A, ra. R-I, re. R-I, re. R-I, re. R-I, re. R-I, ri. R-I, ri. R-O, ro. R-O, ro. R-U, ru. R-U, ru. S. S-A, sa. S-A, sa. S-I, se. S-I, se. S-I, se. S-I, se. S-I-C. S-I-C. S-O, so. S-O, so. Contoh perkataan bermula daripada so. Sotong. Apa lagi? Sorang. Suduk. S-U, su. S-U, su. Contoh perkataan sudu. T. T senang je. Atas. Macam ni. T kecil. T-A-ta. T-A-ta. T-I-te. T-I-te. T-I-T. T-I-T. T-O-to. T-O-to. Cikgu terlupa. Tadi T-I ada dua bunyi. T-I-te dan T-I-te. Kita ulang balik. T-E-ta. T-E-ta. T-I-te. T-I-te.
T-I-T, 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 T-O-T, T-O-T, T-U-T, T-U-T, V. Nah, V senang je macam ni murid-murid. V-A, va. V-A, va. V-E, ve. V-E, ve. V-E, ve. V-E, ve. V-I-V. V-I-V. V-O-vo. V-O-vo. V-U-vu. V-U-vu. W. W. W-A-wa. W-A-wa. W-E-w. W-E-w. W-E-we. W-E-we. W-I-we. W-I-we. W-O-wo. W-O-wo. W-U-wu. W-U-wu. Y-A, ya. Y-A, ya. Y-E-ye. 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 Y-I-ye. Y-I-ye. Y-O-yo. Y-O-yo. Y-U-you. Y-U-you. Z. Z-A-za. Z-A-za. Z-I-z. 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 Dia ada dua bunyi. Dia ada z dengan z ya. Z-I-Z. Z-I-Z. Z-O-zo. Z-O-zo. Z-U-zu. Z-U-zu. Okey murid-murid, kalau murid-murid suka dengan ataupun ibu bapa suka ataupun guru-guru ataupun siapa-siapa suka dengan channel ni, suka dengan PDPC secara online ni ataupun PDPR, bolehlah subscribe dan tekan butang like dan tekan butang share. Okey, terima kasih murid-murid.